dunia yang warna itu berbeda di dalam sana. Terusnya Cikizan akan memberikan cendera mata kepada yang berbahagia, Dato' Fauzia binti Haji Abdul Rahman, untuk aman anda semua. Yang berbahagia, Dato' Fauzia binti Haji Abdul Rahman adalah timbalan keris pengarah di Kementerian Penerangan Komunikasi dan Kebudayaan Malaysia. Seterusnya, pihak Nestle diminta yang berbahagia untuk terus berkaitan dengan tas. Okey, seterusnya kita nak jemput satu lagi kalau bukan duta dan juga jurucakap Medi Cukup Rasa kita, yang berbahagia Dato' Khadijah binti Ibrahim, untuk ke atas pentas bagi menerima sedikit cermata daripada pihak Nestle. Dato' Khadijah juga diminta untuk terus berada di atas pentas ya. Seterusnya pihak penaja yang lain, kalau tak ada dia mungkin tak ada dia dah program ini. Dan jemput yang berusaha Encik Muhammad bin Mat Zaiz untuk menerima sumbangan daripada pihak Nestle juga. Cendera hati juga sumbangan, cendera hati ha. Sumbangan dah dibagi. Sumbangan cendera hati boleh juga, apa yang dulu ni. Okey. Aha. Boleh terus berada di atas pentas eh. Seterusnya pihak Maidin Muhammad Holdings Berhad juga ingin menyampaikan sedikit cenderamata sebagai tanda terima kasih yang tidak terhingga di atas kesudian tetamu-tetamu kami untuk bersama-sama kami meraihkan majlis ini. Dijemput yang bagi Dato' Ahmad bin Ali untuk memberikan cenderamata kepada yang berhormat Senator Dato' Dr. Masyidah Ibrahim. Seterusnya yang berbahagia Dato' akan memberikan cenderamata kepada yang berusaha Encik Izham Muhammad. Seterusnya kepada yang berbahagia Dato' Fauzia binti Haji Abdul Rahman. Seterusnya yang berbahagia Dato' Ajani Ali akan menyampaikan cenderamata kepada yang berbahagia Dato' Khadijah binti Ibrahim. Dan yang terakhir akan diberikan kepada yang berusaha Encik Muhammad bin Majais. Okey, sekarang kita akan jalankan sesi sidang media di atas. Di situ.